Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhi nastafa wa ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bertemu lagi kita dalam membicarakan surah yang ke-49 iaitu surah Al-Hujurat yang bererti bilik-bilik. Sebuah surah madaniyah diturunkan di, Mad di, Madinah um, mengandungi 18 ayat sahaja. Satu surah yang sangat yang tidak begitu panjang. Eh? tetapi sangat istimewa dikenali sebagai surah akhlak ataupun surah adab kerana <coughs> dalam surah ini mengandungi prinsip-prinsip uh, etika sosial dan adab apabila uh, bersama dengan sesama muslim lebih-lebih lagi apabila berada di hadapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tengok asbabun nuzul ayat ini sebenarnya tidak ada satu sebab yang khusus tetapi um, diriwayatkan pada ayat yang pertama hingga ayat kelima itu satu kaum satu rombongan daripada Bani Tamim datang ke Madinah untuk bertemu dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa berada di luar bilik Nabi ataupun rumah-rumah Nabi mereka itu memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan suara yang kuat lalu mereka mengatakan wahai Muhammad keluarlah menemui kami lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan um, ayat Al-Quran yang mengatakan ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbatu a'malukum wa antum la tash'urun wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu mengangkat tinggi suara kamu melebihi suara nabi dan janganlah kamu menyaringkan suara melantangkan suara semasa bercakap dengan baginda nabi sebagaimana kamu bercakap dengan orang lain ini supaya amal kamu tidak tidak hilang, tidak terhapus pahalanya. Sedangkan kamu tidak menyedari. Ha. Begitu juga um, terdapat peristiwa di mana Sayyidina Abu Bakar dan juga Sayyidina Umar berselisih pendapat, berbincang, lalu berselisih pendapat sehingga kan mengangkat sedikit suara di hadapan baginda Nabi mengenai siapakah yang patut dilantik menge me me mengetuai rombongan tersebut. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menegur mereka. Allah mengatakan. Inna alladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi Ula'ika alladhina mtahanallahu kulubuhum littaq Kulubahum littaqwa Sesungguhnya orang-orang yang merendahkan suaranya Semasa mereka berada di sisi Nabi SAW Mereka itulah orang-orang yang telah dibersihkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertakwa. Ini satu bentuk teguran-teguran teguran kepada orang-orang muslim, kepada para sahabat Bagaimana akhlak mereka yang harus mereka amalkan, praktikkan Semasa berada dengan baginda Nabi SAW Kemudian turunlah ayat mengatakan Supaya tidak mendahului Allah dan Rasul dalam menentukan satu keputusan Begitu juga merendahkan suara di hadapan baginda Nabi Sebagai satu tanda hormat Begitu juga tidak memanggil baginda Nabi dengan panggilan biasa Seperti memanggil orang-orang biasa yang lain Kemudian pada ayat 6 Allah Ta'ala menyebutkan tentang konsep tabayun Apabila datang satu uh, khabar berita yang tidak daripada seorang yang tidak diketahui, maka haruslah uh, disemak dahulu uh, berita tersebut. Secara spesifiknya ayat ini diturunkan uh, semasa uh, peristiwa Nabi saw mengutus Al-Walid ibnu Uqbah untuk mengambil zakat atau memungut zakat daripada kaum bani Mustalik di tengah-tengah jalan. Walid ini merasa takut kerana dulu pernah ada permusuhan antara dia dan juga kaum Bani Mustalik ini Lalu pulang secara langsung mengatakan kepada Nabi bahawasanya Bani Mustalik enggan membayar zakat Dan mahu membunuh Al-Walid Jadi Lalu Nabi SAW hampir-hampir saja menghantar satu tentera untuk memerangi mereka kerana enggan membayar zakat Namun pembesar Bani Mustalik kemudian datang bertemu dengan Nabi menyatakan bahawasanya mereka sebenarnya menunggu satu utusan untuk membayar zakat ini dengan niat yang baik bukan niat untuk membunuh. Lalu Nabi mengatakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan firman <coughs> mengatakan Ya ayuhal ladhina amanu, idha ja'akum fasiqun binaba'in, fatabayyanu, antusibu qawman bijahalatin, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wahai orang-orang yang beriman, jika datang kepada kamu seorang orang fasik yang datang memberitahu suatu berita, maka hendaklah kamu selidiki terlebih dahulu berita tersebut sekebenarannya, supaya kamu tidak menimpakan suatu kaum dengan perkara yang tidak sepatutnya, eh, dengan sebab kamu tidak tahu perkara tersebut eh sehingga kamu menyebabkan kamu menyesali apa yang kamu telah lakukan. Nah, jadi ini adalah satu satu bentuk penting uh, satu bentuk perkara yang penting untuk kita ketahui untuk menyiasat satu-satu khabar yang kita terima. Jangan bulat-bulat menerima secara langsung sahaja. Begitu juga uh, surat ini menyatakan larangan untuk menge mengejek ataupun memberi gelaran-gelaran yang buruk kepada orang lain. Ini berlaku apabila rombongan Bani Tamim mengejek sahabat-sahabat Nabi yang miskin seperti Umar, Khabab, Bilal bin Rabah dan seumpamanya kerana pakaian mereka yang lusuh. Kemudian datanglah firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala melarang keras perbuatan mengolok-olok memperolok kaum lain kerana boleh jadi orang yang diejek itu lebih mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala mengatakan <applause> يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب Besi semul fusukubaghdal iman, wamilam yatub faulaikah muzalimun. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu mencela orang lelaki daripada kamu mencela, mencemuh merendah rendahkan orang lelaki yang lain. Kerana boleh jadi puak yang dicemuhkan itu, yang dihina itu lebih baik daripada mereka. Dan jangan pula orang perempuan mencemuh merendahkan orang orang perempuan yang lain. Kerana boleh jadi perempuan yang dicemuh itu lebih baik daripada daripada mereka. Dan janganlah kamu menyatakan keaiban keburukan orang-orang yang lain dan juga jangan kamu memanggil-manggil seseorang dengan suatu gelaran yang buruk. Sesungguhnya ini adalah amat buruk sebutan nama fasik kepada seseorang sesudah dia beriman, maka ingatlah siapa yang tidak bertaubat, maka sesungguhnya mereka itu adalah orang-orang yang yang zalim. Begitu juga Allah Taala <tuh> telah apabila seseorang itu masuk ke dalam agama Islam, Allah Taala menyamakan darjat antara mereka tidak ada beza antara seorang sultan pemerintah dengan seorang hamba yang membezakan antara satu sama lain seorang itu adalah adalah dengan sebab takwanya itu eh? ini berlaku ayat-ayat uh, yang ke-13 ini turun uh, semasa peristiwa Fathu Mekah apabila Bilal bin Rabah naik ke atas Kaabah untuk melakukan azan di atas perintah Nabi SAW lalu sebahagian daripada pembesar Quraisy yang baru-baru masuk Islam mengatakan Uh, merasa ragu-ragu dan tidak senang lalu mengatakan apakah tidak ada orang lain selain daripada hamba ini untuk melainkan azan di atas Kaabah eh, kerana menganggap darjat Bilal sebagai seorang hamba itu sebagai bekas hamba itu seorang yang sangat-sangat rendah lalu Allah Taala mengatakan menyatakan uh, firman menyatakan di dalam di dalam uh, surah ayat 13 ini ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda atqakum. Wahai umat manusia sekalian, sesungguhnya kami ciptakan kamu daripada lelaki dan perempuan dan kami menjadikan kamu daripada pelbagai bangsa dan bersuku puak supaya kamu berkenal-kenalan dan beramah mesra di antara satu sama lain. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu ialah orang yang paling bertakwa. Bukanlah penghulu, bukanlah ketua kampung, bukanlah... Uh, Perdana Menteri, bukanlah Raja, bukanlah Sultan dan seumpamanya itu paling mulia. Tetapi orang yang paling mulia itu adalah orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu SWT. Ini adalah satu garis panduan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu SWT sendiri kepada umat manusia. Yang menyatakan bahawa kita ini adalah sama rata. Ini adalah konsep kesamarataan yang yang sebenar yang disebutkan oleh Allah Subhanahu SWT. Eh? <tuh> Jadi inilah di antara um, intipati yang penting yang boleh kita dapatkan daripada surah Al-Hujurat ini. Mudah-mudahan sedikit sebanyak kita mendapatkan manfaat daripada surah ini. Aku luqaw lihada wa astaghfirullahaladzim alihim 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 wa alihim alihim alihim